saya nak ulangkan sekali lagi di sini bahawa Presiden UMNO tipu, penipu. Dia kata kita serah kepada top 5. Top 5 pilih nama saya. Tetapi dia ubah nama. Lepas tu bila saya kata saya tidak akan bersama dengan mereka, saya Kenati Pati. Siapa Kenati Pati? Dia ataupun saya? Dia tidak ikut keputusan top 5. Bila dipilih digunakan nama parti, mana boleh macam itu? Cukup dah. Itu dah lepas dah. Bye bye. Tak mahu lagi dah. Sekarang tuan-tuan, benda yang baru. Saya berjumpa dengan Tuan Guru di Parlimen. Saya berjumpa dengan sahabat saya yang Mak Mohamad Menteri Besar Terengganu. Yang kami ini berkawal lama dah. Kami selalu pergi luar negara di konferen-konferen antarabangsa berkali-kali, banyak kali. Tuan-tuan, benda yang pertama yang kita cakap ialah bagaimana perpaduan ummah ini harus dilaksanakan. Kalau kita tahu bahawa kalau sekiranya UMNO, PAS bersatu bersama-sama, kita akan menang 2/3 majoriti di parlimen. Kenapa tak terjadi benda ni? Saya pun sebelum tu seminggu lepas saya jumpa presiden, saya kata tolong buat benda ni di Arau dan Selangor. Oh, dia kata tak boleh ni. Tapi cara bercakap tuan-tuan, saya tak setuju. Mana boleh menghina manusia tuan-tuan, kata tok lebay pada janggut. Tak boleh cakap macam tu. Orang yang mulia di sisi Allah ialah orang yang bertakwa. Allahu Akbar.